În inima lomcan, dai pada satus lima puluh lapan kluster aktif COVID-19 yang dilaporkan sebanyak 65 kluster iaitu 41.1% adalah berkaitan dengan tempat kerja termasuk dua kluster baru yang diumumkan pada hari ini. Sebanyak 5,681 kes positif COVID-19 yang berkaitan kluster tempat kerja adalah melibatkan 3,369 iaitu 59.3% warga negara dan 2,312 iaitu 40.7% bukan warga negara. Ini adalah hasil tindakan proaktif majikan yang turut sama menjalankan saringan COVID-19 terhadap pekerja-pekerja mereka. Kementerian Kesihatan amat berterima kasih dan ingin menyampaikan penghargaan kepada majikan dalam sama-sama membantu mengesan kes-kes positif di kalangan warga kerja. Tindakan ini dapat mengekang penularan COVID-19 dalam komuniti dan seterusnya membantu Kementerian Kesihatan dalam menjalankan aktiviti kesihatan awam. Hal ini sekaligus dapat melindungi individu-individu yang berisiko tinggi, warga emas dan kanak-kanak daripada jangkitan COVID-19. Warga pekerja juga diseru untuk mematuhi prosedur amalan standard iaitu SOP yang telah ditetapkan dan sentiasa mengamalkan kawalan kendiri bagi membendung penularan COVID-19 di tempat kerja. Majikan dan warga pekerja hendaklah sentiasa memastikan persekitaran tempat kerja dan kawasan guna sama, contohnya tandas, dapur dan pantry yang bersih dan selamat bagi memutuskan rantaian jangkitan COVID-19. Selain daripada itu, pihak majikan juga diingatkan untuk memastikan pekerja mereka mematuhi segala SOP yang telah ditetapkan termasuk menjaga kebersihan di kawasan penginapan dan tempat tinggal. Didapati risiko penularan adalah amat tinggi bagi kawasan penginapan yang sesak dan sempit.